tak? Jahat tak? Jahat seribu jahat. So inilah dusta, fitnah, tumah yang dia akan buat. Malangnya dia ada dia punya media lah. Bila dia buat cerita buka-buka ini, kita jelas tak keluar. Kita jelas tak keluar. Tiap-tiap hari kena bantai. Hoi, utusan Malaysia, saya punya nama top. Sekurang-kurangnya satu minggu saya punya nama akan keluar muka depan. Betul-betul hangat. Dia sangat kancing sama saya lah. Dia sangat kancing sama suka sama saya. Nama saya tiap-tiap hari pok. Satu ketika 5 hari berterus-terus nama saya keluar muka depan putusan Malaysia. Huyo, bukan main hebat lagi. Saya cakap lagi hangat, lagi hebat daripada Perdana Menteri. Perdana Menteri Dato' Sri Najib nama pun tak ada naik muka depan 5 hari berterus-terus. Saya nak beritahu tuan-tuan puan-puan sekalian, dia boleh serang macam mana selagi kita kerajaan untuk rakyat Pulau Pinang tiap-tiap tahun akan bayar RM100 untuk wakilnya. Ini wang hasil adalah halalnya. Ini adalah anti rasuah. Anti rasuah haram tak? Cerita sama saya, agama mana yang cakap anti rasuah haram? Hanya UMNO yang cakap anti rasuah haram lah mungkin. Tapi mana ada yang cakap itu anti rasuah itu haram? Kerajaan negeri akan teruskan program. Teruskan program rakyat yang kita dapat daripada penjimatan, kita dapat daripada lebihan, kita bantu sama rakyat. Saya minta maaf, kita tak boleh bagi lebih. Ada yang tanya, kerajaan negeri boleh bagi lebih sikit tak? Minta maaf lah. Kita wang tak cukup. Yang itu jimat kita boleh bagi saja. Tapi sekiranya kita menang dekat Putrajaya, saya nak beritahu tuan-tuan penonton sekalian, kalau Pakatan Rakyat boleh menang dekat Putrajaya, kita akan bayar kepada semua warga emas di Malaysia 2.1 juta rakyat warga emas di Malaysia. Kita akan bayar setiap tahun RM1,000. Terima kasih, marilah kita terus bersatu padu. Jangan menangkan orang-orang jahat ini cuba pecah belahkan sama kita. Kita akan berikan penjelasan. Kita tak takut sama UMNO. Kita akan turun di kampung-kampung, di kubu Pak UMNO, lawan sama dia, lawan kemungkaran, asalkan rakyat boleh hidup di Pulau Pinang. Terima kasih. Nandri Warakam, terima kasih.